Grup gerak khas GGK adalah satu pasukan khas utama negara dalam naungan Angkatan Tentera Malaysia dan juga merupakan pasukan khas yang disegani ramai kerana kesanggupan mereka melakukan apa sahaja. Pasukan ini beroperasi di Sungai Udang di Melaka dan Mersing di Johor. Penubuhan pasukan elit tentera darat ini bermula ketika konfrontasi yang melibatkan Persekutuan Malaysia-Indonesia pada tahun 1965. Sebagai jalan penyelesaian kepada masalah yang timbul dari konfrontasi tersebut, Menteri Pertahanan Malaysia pada ketika itu, Tun Abdul Razak bin Haji Dato' Hussein, telah memberi arahan untuk mengadakan unit ujian. Menteri Pertahanan telah mengarahkan sukarelawan dan sejumlah sukarelawan dari tentera darat dan laut untuk mengambil bahagian. Pada 25 Februari 1965, satu latihan asas komando diperkenal dan dikendalikan oleh Regimen ke-40 Komando Marin Diraja British di Kem Majidiyah, Johor Bahru, Johor. Daripada 300 sukarelawan yang mengambil bahagian, hanya 15 orang sahaja yang terpilih untuk menjalani latihan asas komando selama 6 minggu. Pada akhir latihan, hanya 4 pegawai dan 9 anggota dari lain-lain pangkat berjaya dalam latihan ini dan juga merupakan trup nukleus yang pertama. Kejayaan ini membuktikan bahawa rakyat Malaysia juga berkebolehan untuk mengambil apa jua peranan dan tugas yang diberikan. Dengan bimbingan daripada jurulatih khas dari Regimen ke-40 Royal Marines Komando British bawah pimpinan Meja Bacons dan Kapten Seiga, grup gerak khas mula melebarkan sayap pada tahun yang sama, mereka berjaya mengatasi 6 latihan asas komando. Meja Abu Hassan bin Abdullah merupakan pegawai pemerintah pertama bagi grup gerak khas GGK dan Sarjan Arifin menjadi Meja Skuadron yang pertama. Pada akhir 1965, kekuatan GGK adalah sebanyak 70%. Bagi memastikan pembangunan yang seiring dengan pasukan elit, pegawai dari pelbagai pangkat dihantar ke luar negara untuk menjalani kursus-kursus khas seperti penyusupan lintas udara, penerjunan bebas, operasi-operasi khas, ranger, teknik amfibia dan sebagainya. GGK juga mengadakan latihan bersama dengan pasukan elit dari negara lain seperti Kopassus TNIAD dari Indonesia, Special Air Service, Australia, Britain, Special Service Group, Pakistan, S Delta Force dan Green Beret, Amerika Syarikat. Kopassus yang merupakan pasukan elit Indonesia yang paling kerap mengadakan latihan silang bersama dengan GGK ini kerana bagi menjaga nama baik kedua-dua negara serumpun selepas konfrontasi tersebut, pasukan ini mengadakan hubungan persahabatan dengan unit elit ini. GGK telah mengadakan operasi di Timur Malaysia dan semasa insiden 13 Mei 1969. Selepas konfrontasi 1967, terdapat perbincangan sama ada untuk menyambung atau mengekalkan unit khas ini. Ini kerana terdapat implikasi kewangan dari unit GGK di mana ia bersamaan dengan keperluan dua batalion infanteri. Oleh kerana isu tersebut, GGK telah dipindahkan ke Kem Segenting, Port Dickson pada 1968. Insiden 13 Mei telah membuktikan bahawa GGK merupakan aset yang berharga buat kerajaan dan patut dikekalkan dan dikembangkan kepada regimen. Apabila elemen dan unit baru diserap ke dalam GGK, mereka telah dipindahkan ke Kem Sungai Udang, Melaka dan pada 1 Ogos 1970, Regimen Gerak Khas pertama telah dibentuk. Walaupun GGK telah mendapat kredit pada 1971 tetapi keanggotaannya masih menjadi milik kor masing-masing. Situasi ini menyebabkan masalah bagi merancang kerjaya anggotanya. Untuk mengatasi masalah ini, sukarelawan yang dibuang dari senarai untuk menyertai regimen khas. Pada 1973, kor telah ditugaskan kepada 6 pegawai. Kem Sungai Udang telah diberi gelaran sebagai Markas Komando. Ia telah berjaya menarik minat ramai sukarelawan dari regimen lain. Letnan Kolonel Borhan bin Ahmad merupakan pegawai yang bertanggungjawab mencari jalan untuk mengembangkan GGK. Banyak aktiviti termasuk sukan dan aktiviti ketenteraan lain telah disusun untuk memastikan GGK terlibat. Program bersama dipimpin oleh negara lain seperti British, New Zealand, Australia dan juga Amerika Syarikat untuk mengembangkan pengetahuan dan mendapat pengalaman baru dalam aspek khusus dalam operasi khas.
Dalam rancangan Malaysia Ketiga dan Penambahan Pasukan Bersenjata, Pusat Latihan Perang KAS, PULPAK, telah dibina pada 1 Januari 1977. Fungsi utama adalah untuk memastikan keperluan latihan untuk pasukan KAS dipenuhi. Selepas itu, Regimen Kedua GGK telah dibentuk. Kesemua tiga unit menjadikan Kem Sungai Udang, Melaka sebagai tapak. Pada 1979, pusat latihan telah siap sepenuhnya dan Kolonel Borhan bin Ahmad menjadi komandan bagi pusat latihan KAS ini. Grup gerak KAS dibekalkan dengan kelengkapan dan teknologi bagi semua unit elit Malaysia. Kelengkapan GGK bukan sahaja terdiri daripada sistem persenjataan biasa, tetapi turut dibekalkan dengan beberapa model baru. Grup gerak KAS juga mempunyai sejumlah besar aset persenjataan pelbagai jenis yang dirahsiakan. Pada insurgensi mulai tahun 1966 hingga 1990, Regimen Gerak KAS terlibat dalam beberapa siri operasi menentang pengganas komunis di seluruh kawasan hutan Malaysia. Ramai di antara pengganas komunis yang berjaya dibunuh, dicederakan dan ditawan serta sejumlah besar senjata api, bahan letupan dan kelengkapan dirampas. Memandangkan unit Regimen Gerak KAS adalah aset berharga kerajaan, perkara yang perlu difahami oleh pasukan elit tentera darat dan marin ATM adalah menjaga kawasan yang berhampiran dengan Kepulauan Spratly. Grup Gerak KAS dan Pascal Tentera Laut Diraja Malaysia dihantar bertugas menjaga pulau-pulau kecil yang berhampiran dengan perairan Malaysia. Dua detasemen elit ini telah ditempatkan di Pulau Terumbu Ubi, Terumbu Mantanani dan Terumbu Layang-Layang serta Terumbu Siput dan Terumbu Peninjau. Grup gerak KAS terlibat dalam operasi berprofil tinggi termasuklah operasi bersepadu dengan Regimen Askar Melayu Diraja dan Tentera Pakistan dalam tugas menyelamat pasukan Ranger dan pasukan elit Delta Force Amerika Syarikat yang terperangkap di dalam pertempuran dengan tentera militan Jeneral Farah Aidid di Pasar Bahara, Mogadishu, Somalia yang mengorbankan seorang kru kereta perisai Malbat RAMD iaitu Allahyarham Korporal Aznan Awang dan 7 lagi cedera. GGK turut kehilangan 2 anggotanya semasa pertempuran di Bulatan K4 di mana unit ini terlibat dalam operasi yang diterajui oleh Amerika dalam tugas menangkap beberapa orang kanan Aidid. Grup gerak KAS turut digandingkan bersama pasukan polis anti pengganas pasukan gerakan KAS PDRM dalam tugas keselamatan KAS dan bersedia untuk tugas operasi menyelamat tebusan dan mematikan bahan letupan sekiranya berlaku ancaman dan kekacauan dari pihak-pihak tertentu sempena Sukan Commonwealth ke-16 di Kuala Lumpur pada tahun 1998. Unit-unit grup gerak KAS turut dihantar sebagai unit pengaman di Bosnia, yang mana satu dan hanya unit komando daripada Asia Tenggara telah ditugaskan di Bosnia. Grup gerak KAS juga dihantar bersama dengan trooper elit dari 10 Brigade Para dan pasukan elit PDRM, pasukan gerakan KAS dalam operasi pengaman di Timor Leste, yang diketuai oleh Australia yang dikenali sebagai Operasi Astut. Unit ini juga terlibat dalam misi pengaman Malkon, UNIFIL di Lubnan bersama dengan 2 lagi elemen pasukan KAS ATM, terdiri daripada Pascal dan Pascau, dan ditempatkan di dalam kontingen India dalam menjaga keamanan di negara yang mengalami kemusnahan akibat serangan oleh rejim Israel. Keempat-empat pasukan elit ini bertindak sebagai pasukan tindakan pantas dalam menghadapi sebarang bentuk ancaman di kawasan pentadbiran ATM di sana.